yang awak nantikan tu. Ya, betul. Saya nak terus sama membuat persembahan. Betul ni? Di tepi, okay. Jom sama-sama kita saksikan persembahan Inah Bukit Cina dari JKKN Melaka. Okey, terima kasih JKKN Melaka, persembahan Inang Bukit Cina. Ya, Inang Bukit Cina cukup menarik tadi. Dan Ismail boleh belajar lepas ni lah untuk menari, Ismail. Awak ajar saya dulu. Boleh. Naik museum lepas ni, yeah. Kita take turn. Tapi